Telur step by, telur pukul. Give me one more. Oh. Super sat. Oh. Inside. Ali, dia masak ni untuk Ali. You are not here, but it's for you. Kenapa topi dia tinggi sangat ni? Cili. Nak pedas tak nak pedas? Sikit. Sikit pedas. Aku suruh gaya nasi. Telur batu. Wah, tengok tu sejuk. Mana betul? Dua ni dua. Jangan blokir dulu. Oh. So indah kisah cinta yang pernah aku rasakan alami dan walaupun 1000 tahun telah berlalu, kisah cintaku tak akan berhenti. Kalau masak mesti nyanyi sikit. Kalau saya buka restoran, guarantee bankrupt betul. Harga you datang makan free. Yes. Push. Tengok dia boleh pusing dia tolong. Kalau tak sedap, masing-masing tolong balik bilik masing-masing tidur je. Jangan cakap banyak. Tes balik. Lagi sikit. Oh my god. Dia pergi rasa kelas sangat. Macam batuk bakul angkat sendiri je lah. Siapa nak puji lagi? Kalau tak ini sendiri. Dan Bismillahirrahmanirrahim. Oh, test. Kalau tak sedap, saya tak nak masak lagi. Inilah. Hari ini saya juga nak tunjuk cara membuat nasi goreng. Kerana itu hari abang saya ya, kerana saya Sultan Johor masak nasi goreng. Jadi saya pun nak tunjuk masak nasi goreng. Kalau Sultan Johor tadi tunjuk satu jenis nasi goreng, saya nak tunjuk dua cara. Mula kita panaskan kuali ya. Kita guna olive oil untuk sihat. Taruh minyak dulu, hangatkan kerana kita nak goreng sosej tu dulu sedikit. Sekarang minyak dah panas sikit. Goreng sosej tu sebentar saja. Okay, fry the sausage till it's golden. Up to you, you want it more well done. Sausage kita dah siap ya. Sekarang kita goreng bawang putih. Goreng bawang sehingga wangi dan keemasan. Ya, tengok dari bawang ni macam mana. Ni dah nak golden kan? Bila dah nak golden, kita masukkan telur kita. Jangan pukul. Okay, apabila telur dah begitu, kita masukkan nasi kita. Kita masukkan balik sosej tadi. Ya, garam cukup rasa. Lada cili yang kita dah potong halus-halus itu. Dan daun sup, daun sari. Sekarang kita ratakan. Last but not least, kicap manis, kicap kipas hijau. Dan kita tuang kicap manis ikut sebanyak mana kita suka. Dan kita gaul dia rata-rata. Nasi goreng sosej kegemaran ananda saya Sultan Iskandar yang bonda saya selalu buat. Ni tadi kita pakai minyak, sekarang kita pakai butter. Cairkan mentega ya, ni ada mentega. Itu jadi saya akan tahu garam sebentar lagi. Kerana saya sudah kasih lada tu goreng dengan butter. Lepas ni kita masukkan telur. Dan sekarang kita taruh nasi ya. Nasi goreng mentega. Hanya taruh telur dengan lada hidup merah yang ditumbuk bersama garam kasar. Ini
favorite ayahanda saya dan abang saya Sultan Johor pun dulu kecil-kecil dia santap ni je. Tapi kadang-kadang kalau ada roast beef lebih, kita masuk. Ada ikan membal goreng lebih, kita masuk. Kalau ada ayam goreng, kunyit lebih pun, kita potong kecil-kecil, kita masuk. Inilah kita orang punya masakan kalau lapar. Jadi hari ini saya tunjuk 2 jenis nasi goreng. Satu, nasi goreng sosej tadi yang kita sedang goreng sama sosej dengan kicap. Yang ini kita gunakan minyak dan kita tumis bawang putih dahulu dan kita masukkan daun sup, kicap manis dan sosej. Yang ini nasi goreng mentega. Terima kasih. Kita jumpa di masa yang akan datang.